Buat pertama kalinya, 23 orang pelajar tahun 6 Sekolah Rendah Agama Al-Ithqan sedang menduduki ujian sijil rendah agama. Ujian ini adalah di bawah kelolaan Lembaga Peperiksaan Majlis Agama Islam Pulau Pinang. Antara tujuannya ialah mewujudkan peluang persaingan untuk memasuki sekolah menengah agama di bawah kelolaan Jabatan Agama Islam Negeri Pulau Pinang. Ujian ini juga diduduki oleh pelajar tahun 6 Sekolah Rendah Agama Rakyat Integrasi KAFA dan dari kelas pengajian KAFA Tulen. Sebanyak 8 mata pelajaran yang perlu mereka duduki iaitu Al-Quran, Tajwid, Akhlak, Sirah, Tauhid, Fiqah, Bahasa Arab, Jawi, Khat dan Imla. Semua kertas ini adalah berbentuk ujian bertulis. Kita ikuti maklumat lanjut tentang sijil rendah agama ini bersama Penolongan dan Tarbiah Sekolah Rendah Al-Ithqan iaitu Muallim Naiz Izali. Bolehkah Muallim ceritakan serba sikit mengenai sijil rendah agama yang diambil oleh murid-murid tahun 6 pada tahun ini serta apakah keperluan kepada sekolah khususnya kepada murid-murid tahun 6 tersebut? Alhamdulillah, ini merupakan julung-julung pertama kalinya murid-murid sekolah rendah Al-Ithqan menduduki peperiksaan sijil rendah agama daripada Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang. Jadi alhamdulillah, peperiksaan ini diduduki oleh 23 calon daripada sekolah rendah Al-Ithqan. Peperiksaan ini bermula daripada 17 Oktober sehingga 20 Oktober, berlangsung selama 4 hari. Jadi alhamdulillah, keperluan peperiksaan sijil rendah agama ini yang pertamanya adalah untuk melengkapkan syarat-syarat kemasukan murid-murid selepas tahun 6 ni ke sekolah menengah agama di bawah kelolaan Jabatan Agama Islam Negeri. Dan yang keduanya adalah untuk memudahkan juga murid-murid ini untuk meneruskan pendidikan mereka ataupun pembelajaran mereka di peringkat menengah. InsyaAllah, semoga mereka ini memperoleh kejayaan dalam sijil rendah agama kerana mereka telah melalui proses pembelajaran di Sekolah Rendah Al-Ithqan ini melalui silibus-silibus yang mana telah dibuat oleh Musleh sendiri. InsyaAllah murid-murid ini mudah untuk menjawab sijil rendah agama dan moga mereka ini mendapat kejayaan dengan cemerlang, insyaAllah. Terima kasih diucapkan kepada Penolongan dan Tarbiah Muallim Muhammad Naiz kerana sudi bersama kami pada pagi ini. Saya Abu Bakar Bin Abu Mansur melaporkan untuk Unit Berita Terkini Pusat Pendidikan Al-Ithqan. Memetik dari kata-kata hikmah daripada Imam Al-Ghazali, bersungguh-sungguhlah engkau dalam menuntut ilmu. Jauhilah kemalasan dan kebosanan kerana jika tidak demikian, engkau akan berada dalam kesesatan. Oleh itu, kami dari Ithqan Team Media dan seluruh warga Al-Ithqan sentiasa mendoakan kejayaan para pelajar tahun 6. Semoga tahun pertama ini akan menempa kejayaan yang gilang gemilang. Kami di Sekolah Rendah Al-Ithqan komited ke arah melahirkan generasi Rabbani.